Rabu eh? Rabu eh? Hari Rabu eh? Akan kita jemput pegawai daripada agensi jadah daerah Kuala Selangor. Baik, jadi matlamat dan objektif tiap program yang akan kita buat sepanjang minggu ini adalah pertujuan dia adalah untuk kita memberi pendedahan, memberi apa tu, rasa ataupun pengalaman ya, tentang pengetahuan kita berkaitan dengan dadah kita ya. Yang kedua nanti berkaitan dengan minggu bahasa yang kita nak